Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Summa amma ba'd. Ini adalah perjumpaan kita yang ketujuh dalam kajian hadis-hadis hukum berasaskan kepada kitab yang disusun oleh Al-Imam Ibnul Mulaqin rahimahullahu ta'ala, yang merupakan himpunan dari hadis-hadis yang diriwayatkan ataupun disepakati periwayatannya oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim, sehingga dapat kita pastikan bahwa apa yang beliau himpunkan di dalam kitab ini adalah hadis-hadis yang disepakati kesahihannya. Dan kita masih mempelajari tentang hukum hakam berkaitan dengan wudu. Dan insya Allah dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, kita akan membaca hadis yang ke-27. Hadisnya dalam kitab boleh dijumpai pada muka surat yang ke-15. Dan terjemahannya ada pada muka surat selepasnya. Hadisnya diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Zaid radhiyallahu an. Hadisnya berbunyi, an Abdullah bin Zaid, daripada Abdullah bin Zaid radhiyallahu an, annahu, bahwa sesungguhnya dia, wasafa, mensifatkan atau menceritakan, wudu'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dia mensifatkan wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam bahasa Arab kita ada perkataan wudu, kita ada perkataan wadu, hijab. Dalam bahasa Arab kita ada perkataan wudu. Wudu. Dalam bahasa Arab kita ada perkataan wadu. Tulisan sama, beza hanya pada baris huruf waw. Yang atas wudu, yang bawah adalah wadu. Yang atas ini digunakan untuk maksud perbuatan, yaitu perbuatan mengambil air sembahyang, wudu. Sedangkan yang bawah ini adalah digunakan untuk maksud air yang digunakan untuk berwudu. Perkataan wadu adalah perkataan yang bermaksud air yang digunakan untuk berwudu. Sama ada air tersebut telah kita gunakan untuk berwudu ataupun sisa dari air yang kita gunakan untuk berwudu, ia dinamakan sebagai wadu. Nanti kita akan jumpai pada beberapa hadis disebutkan perkataan ini. Tapi yang ada pada hadis yang tengah kita kupas adalah perkataan wudu. Annahu, bahwa dia, yaitu Abdullah bin Zaid, mensifatkan perbuatan wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke? Orang yang berwudu dalam bahasa Arab dinamakan mutawaddi.
Mutawaddi. Mutawaddi. Ini dalam bahasa Arab, Fusha. Dalam bahasa Arab Fusha, dalam bahasa Arab standar, orang yang berwudu namakan mutawaddi. Saya dah berwudu. Ana mutawaddi. Ana mutawaddi. Untuk perempuan tambahkan tak marbutah. Mutawaddi'ah. Tambahkan tak marbutah. Ini untuk feminin jadi mutawaddi'ah, tambahkan tak marbutah. Ini perkataan yang bermaksud orang yang berwudu ataupun orang yang dah berwudu. Kita kembali kepada hadis. Oke. Di sini disebutkan perkataan fada'a bima. Lalu dia memanggil, dia menyuruh untuk diambilkan air. Lalu dia menyuruh untuk minta diambilkan air, dibawakan air. Dia di sini, perkataan dia di sini boleh jadi maksudnya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Abdullah bin Zaid menceritakan bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam suruh sahabat untuk ambilkan dia air. Artinya Abdullah bin Zaid tengah menceritakan dulu apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika demikian, maka Abdullah bin Zaid, jika kefahaman kita macam itu, maka Abdullah bin Zaid berarti tengah menceritakan satu perkara yang dulu dia nampak dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau yang lebih tepatnya adalah Abdullah bin Zaid mahu menunjukkan cara wudhu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terus dengan perbuatan. Artinya yang menyuruh untuk diambilkan air adalah Abdullah bin Zaid. Artinya ada dua kemungkinan dari lafaz itu. Boleh jadi dia menceritakan apa yang dulu dilakukan oleh Rasulullah. Artinya seakan-akan Abdullah bin Zaid mengatakan, lalu Nabi SAW menyuruh sahabat untuk mengambil air. Boleh kita pahami? Untuk mengambil air untuk Rasulullah SAW mengambil air wudhu. Atau kemungkinan yang kedua, dan ini kemungkinan yang lebih zahir, Abdullah bin Zaid sendiri yang meminta kepada muridnya atau kawannya atau sahabatnya untuk mengambilkan air untuknya agar dia tunjukkan cara wudhu yang dulu dia pelajari dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebab ketika seorang guru mengajar dan Abdullah bin Zaid di sini sekarang dia sebagai guru yang tengah mengajar cara wudhu, dan ada dua cara. Cara yang pertama adalah seperti yang saya tengah lakukan di dalam kelas, yaitu saya menyebutkan cara untuk berwudu. Dan cara yang kedua adalah saya bawa tuan-tuan dan puan-puan pergi ke tempat ambil air wudu, kemudian saya tunjukkan terus cara berwudu yang cantik ataupun yang tepat ataupun yang sempurna ataupun yang betul. Dan cara yang kedua itulah yang lebih nampak zahir dari apa yang kita pahami dilakukan oleh Abdullah bin Zaid ini. Maka perkataan fada'a bima, lalu dia menyuruh seseorang untuk mengambil air. Di sini tadi disebut siapa yang menyuruh untuk mengambil air. Sebab kata ganti nama ini ataupun fi'il ini boleh kembali kepada Rasulullah, boleh juga kembali kepada Abdullah bin Zaid. Artinya jika kita terjemahkan perkata, lalu dia menyuruh untuk diambilkan air. Siapa dia? Ya, could be Rasulullah, could be Abdullah bin Zaid. Boleh jadi Rasulullah, boleh jadi Abdullah bin Zaid. Tapi apa yang perlu kita pahami sekarang adalah masa Abdullah bin Zaid meriwayatkan hadis ini,
Rasulullah dah tak ada. Ini dia ceritakan, dia mengajar orang berwudu selalunya selepas Rasulullah dah tak ada. Sebab dulu pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kebanyakan sahabat mereka akan terus datang kepada Rasulullah dan bertanyanya kepada Rasulullah. Meskipun ada sahabat-sahabat yang lain, tapi selepas Rasulullah dah tiada, baru mereka banyak mengkongsikan kepada orang lain apa yang dulu mereka pelajari, apa yang dulu dia lihat, apa yang dulu dia fahami dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fada'a bima, maka dia menyuruh untuk mengambil air. Fa'akfa'a minhu ala yadaihi, lalu dia tuangkan air itu kepada tangannya. Dia tuangkan maknanya ini adalah bekas air. Ini adalah bekas air. Dimiringkan bekas air tersebut sehingga tertuang kepada tangan. Dia miringkan bekas air tersebut sehingga air tumpah kepada tangan untuk kemudian dia membasuh kedua tangannya sehingga pergelangan tangan. Dan ini nanti kita akan kupas, kita akan pelajari di antara perkara yang menjadi sunnah untuk dilakukan ketika kita berwudu. Bahkan dalam pertemuan yang lepas kita dah jelaskan bahwa jika kita tahu dengan pasti tangan kita bernajis, maka haram untuk kita memasukkan tangan kita ke dalam tempat air sebab membuat air tersebut menjadi bernajis. Wajib untuk kita tuangkan tangan kita, tuangkan air tersebut kepada tangan kita untuk kita basuh tangan sebelum kita memulakan wudhu, sebelum kita memasukkan tangan ke dalam bekas tadi. Tapi jika keadaannya sama ada kita ragu, ataupun keadaannya kita yakin tangan kita bersih, maka kita boleh memasukkan tangan terus, ataupun lebih utamanya lagi adalah dengan menuangkan bekas tersebut ke dalam tangan kita. Menuangkan air dari bekas tersebut ke dalam tangan kita. Seperti yang dilakukan oleh Abdullah bin Zaid di sini. Ini jika kita memahami bahwa semua kata ganti nama di sini tertuju kepada Abdullah bin Zaid. Fa'akfa'a minhu ala yadaihi. Lalu dia tuangkan dari bekas tersebut ke atas kedua tangannya. Faghasalahuma thalasan. Lalu dia membasuh tangannya, bahagian tangannya salasan 3 kali. Baru kemudian summa adkhala yadahu. Kemudian baru dia masukkan tangannya ke dalam bekas tadi. Sebab sekarang tangan dah bersih. Sekarang tangan dah bersih. Tadi tangan masih kotor, maka dia tuangkan dari bekas tadi, dari baldi tadi, dari mangkuk tadi, kepada tangannya untuk dibasuh 3 kali. Sekarang tangan dah bersih. Jika tangan dah bersih, boleh dimasukkan ke dalam baldi tadi. Boleh terus masukkan tangan ke dalam baldi tadi untuk mengambil air. Betul? Air untuk wudhu. Sebelum itu pun kena 3 kali. Sebelum apa nih? Yang tadi sebelum buat wudhu pun kena basuh 3 kali. Itu bahagian dari sunnah wudhu. Membasuh kedua tangan pada permulaan itu bahagian dari sunnah wudhu. Nanti kita akan senaraikan apa saja yang menjadi sunnah wudhu. Oke, berarti sekarang kedua tangan dah bersih. Tangan dah bersih. Dalam pertemuan yang lepas kita sudah sebutkan, ambil wudhu dengan cara seperti ini jarang kita lakukan sebab air kita banyak. Selalunya kita guna air pipe. Tapi dulu pada masa Rasulullah air sedikit, maka mereka akan berwudhu selalunya menggunakan mud, menggunakan mangkuk, menggunakan cawan besar, menggunakan baldi. Jaranglah menggunakan baldi sebab baldi selalunya digunakan untuk mandi. Tapi untuk ambil air wudhu, mereka hanya gunakan mangkuk. Untuk ambil air wudhu, mereka selalunya hanya akan menggunakan mangkuk. So, taruhlah ini air boleh taruhlah kita katakan ini 700
mililiter. Tak sampai pun 1 liter. Air 750 mililiter, air yang sedikit. Tapi air yang sedikit ini cukup untuk berwudu. Air yang tak berapa banyak ini cukup untuk berwudu. Tadi pada masa yang pertama, tangan masih kotor, tuangkan air ke tangan untuk membasuhnya 3 kali. Sekarang, tangan dah bersih, boleh masukkan tangan tersebut ke dalam bekas ini, ke dalam mangkuk ini, ke dalam baldi kecil ini. Fastakhrajaha, lalu dia mengeluarkan tangan yang dah ada air. Famad madha wastansyaqa, famad madha, lalu dia berkumur-kumur, wastansyaqa, dan juga membersihkan hidungnya. Famad madha, berkumur-kumur, membersihkan mulut, wastansyaqa, dan membersihkan hidung, min kafin wahidah, dengan menggunakan air satu telapak tangan, dengan menggunakan air 1 telapak tangan. Fa'ala dzalika salasan, dia melakukan perkara itu 3 kali. Ambil air dari dalam baldi tadi, masukkan ke dalam mulut sebahagian, gunakan air itu untuk berkumur-kumur, dan sisa airnya dimasukkan ke dalam hidung untuk membersihkan hidung. Keluarkan air dari hidung, air yang digunakan untuk berkumur-kumur juga kemudian dia keluarkan. Ambil sekali lagi air dari bekas tadi, masukkan ke dalam mulut sebahagiannya, sisanya digunakan untuk membersihkan hidung. Air yang telah dikumur-kumur tadi dikeluarkan, dan fa'ala dzalika salasan, dia melakukan perkara itu tiga kali. Kemudian summa adkhala yadahu fastakhrajaha, dimasukkan kembali tangannya ke dalam baldi tadi, kemudian keluarkannya. Faghasala wajhahu salasan, dia basuh muka dia sebanyak tiga kali. Summa adkhala yadahu, kemudian masukkan lagi tangan dia ke dalam baldi tadi, fastakhrajaha, lalu keluarkannya. Faghasala yadahu ilal mirfaqaini marrataini, kemudian dia membasuh tangan kanan dan kiri masing-masing 2 kali. Tangan kanan 2 kali, tangan kiri 2 kali, sehingga siku. Summa adkhala yadahu fastakhrajaha, kemudian dia masukkan tangannya ke dalam bekas air tadi, lalu keluarkan. Famasaha bi ra'sihi, lalu menyapu kepalanya. Fa'aqbala biyadaihi wa adbara marratan wahidah, dia sapu, dia mulakan dari bahagian depan ke belakang, lalu ditarik balik dari belakang ke depan. Dia melakukan perkara itu 1 kali sahaja. Summa ghasala rijlaihi, kemudian terakhir dia membasuh kedua kakinya. Oke, ini ringkasan dari apa yang diceritakan oleh Abdullah bin Zaid berkaitan dengan wudhu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada beberapa kesimpulan di sini. Sebelum kita buat beberapa kesimpulan ringkas, kita tengok terjemahannya tadi. Daripada Abdullah bin Zaid bahwa beliau telah menggambarkan wudhu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, baginda meminta air, sama ada yang meminta air ini adalah Rasulullah. Artinya itu terpulang kepada ketika kita membaca hadis tadi, kata ganti nama dari perkataan dia meminta air, adakah tertuju kepada Rasulullah atau tertuju kepada Abdullah bin Zaid? Kedua-dua tepat, ya. Tapi lebih zahir ia tertuju kepada Abdullah bin Zaid sebab dia tengah menceritakan, sebab dia tengah mencontohkan wudhu yang dulu dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda meminta air lalu mencurahkannya ke atas kedua tangannya dan membasuhnya sebanyak 3 kali. Kemudian baginda memasukkan tangannya dan mengeluarkannya,
lalu berkumur dan menyedut air ke hidung dari satu tapak tangan, dan melakukan perkara itu sebanyak 3 kali. Kemudian baginda SAW, jika ini tertuju, kata ganti namanya kepada Rasulullah, memasukkan tangannya dan mengeluarkannya, lalu membasuh wajahnya sebanyak 3 kali. Kemudian memasukkan tangannya dan mengeluarkannya, lalu membasuh kedua-dua tangannya sehingga ke siku sebanyak 2 kali. Kemudian baginda memasukkan tangannya dan mengeluarkannya, lalu menyapu kepalanya. Baginda menggerakkan kedua tangannya ke hadapan dan ke belakang sekali sahaja, ke depan ke belakang. Maknanya caranya adalah mula dari depan, tarik ke belakang, kemudian bawa balik ke depan. Itu sekali saja yang dalam riwayat ini. Kemudian baginda membasuh kedua-dua kakinya. Apa yang kita nak sebutkan berkaitan dengan hadis ini adalah, hadis ini menceritakan tentang salah satu cara wudhu yang diriwayatkan daripada Nabi SAW. Karena cara wudhu yang diajarkan oleh Nabi SAW ada dalam beberapa bentuk yang ada perbezaan padanya. Maksud ada perbezaan padanya adalah ada perbezaan yang pertama pada berapa kali membasuh. Artinya, ada sebahagian sahabat yang menceritakan Nabi SAW membasuh hanya 1 kali. Kemudian ada yang meriwayatkannya 2 kali. Ada yang meriwayatkannya 3 kali. Artinya 1 kali, 2 kali, atau 3 kali. Tidak mungkin ada yang kurang, sebab jika kurang berarti tak buat. Dan tidak ada yang lebih. Maka sangat tidak digalakkan untuk sengaja membasuh lebih dari 3 kali. Sangat tidak digalakkan, bahkan dimakruhkan, artinya sangat tidak disukai membasuh anggota wudhu lebih dari 3 kali dengan sengaja. Dengan sengaja. Jika tidak sengaja, contoh tidak sengaja, kita terlupa, ini dah 2 ke 3. Kemudian kita tambah lagi. 2 ke 3, kita tambah lagi. Artinya kita tambahkan tanpa sengaja, maka itu tak jadi isu. Yang jadi isu adalah jika kita sengaja berwudu dan membasuh lebih dari 3 kali. Kemudian yang juga pengajaran utama dari hadis ini, nanti kita akan perincikan juga, adalah wudu Nabi SAW selalunya adalah wudu yang diiringi dengan amalan-amalan yang sunnah. Wudu Nabi SAW selalunya adalah wudu yang diiringi dengan amalan-amalan yang sunnah. Artinya, baginda SAW bukan sahaja berwudu dengan menunaikan apa yang fardu sahaja, tapi Rasulullah ajarkan untuk mempercantik yang fardu dengan amalan-amalan yang sunnah. Juga yang terakhir adalah untuk kita menghimpunkan cara berwudu yang sempurna dan terperinci, sunnah-sunnahnya, ia mesti dihimpunkan dari banyak hadis. Ia mesti dihimpunkan dari banyak hadis. Sehingga ia menjelaskan kepada kita bahwa mengamalkan semua sunnah wudu tak wajib. Mengamalkan semua sunnah wudu dalam wudu tak wajib. Nama pun dia bukan fardu, nama pun sunnah. Artinya dia tidak wajib. Kita digalakkan untuk mengamalkan sunnah, tapi kita pun tahu dengan pasti, dengan yakin bahwa ia bukan perkara yang wajib. Di antara buktinya adalah semua sahabat yang mensifatkan wudhu Nabi SAW, tidak ada satupun dari mereka yang mensifatkan wudhu Nabi SAW dengan sempurna semua sunnah-sunnahnya. Mesti ada yang tak disebut. Mesti ada yang tidak disebut.
Sebagai contoh di sini, adakah di sini disebutkan membaca bismillah? Tak disebutkan membaca bismillah. Padahal ia ada disebutkan di dalam riwayat yang lain. Contohnya di sini. Disunahkan untuk membasuh anggota wudhu sebanyak 3 kali. Tapi pada kali ini Rasulullah SAW misalnya membasuh tangan sehingga ke siku hanya sebanyak dua kali. Betul? Artinya kita tak akan jumpa sahabat menceritakan wudhu Nabi SAW lengkap sempurna. Kita tak akan jumpa. Mesti ada yang tak disebut. Apa? Yang mana satu? Yang sampai siku 2 kali. Coba tengok riwayat hadisnya. Mana? Bahasa Arab nih. Oh, Arab. Marrataini 2 kali. Mungkin saya sebab terjemahan ini saya tak tengok terjemahan yang ada dalam buku. Seberarti di situ ditulis 3 kali. Oke, jika tuan-tuan dan puan-puan dalam buku yang hadir dalam Zoom meeting juga, jika menggunakan buku, maka perlu dibetulkan terjemahan membasuh kedua tangan sehingga siku. Dalam riwayat ini hanya disebutkan 2 kali. Artinya jika yang tertulis adalah 3 kali itulah typo mungkin ataupun kesilapan dalam terjemahan. Yang tepat, apa? Sebenarnya semua anggota wudhu jika dilakukan semua dengan sempurna maka semua akan dibasuh 3 kali. Ya, tapi yang tadi dah kita sebutkan bahwa kita tak akan jumpai satu pun riwayat hadis yang sahabat secara lengkap menyebutkan keseluruhan sunnah wudhu dalam satu riwayat, dalam satu hadis. Mesti akan kita jumpai ada benda yang tak disebut atau ada benda yang Nabi tak buat. Itu untuk menunjukkan kepada kita bahwa wudhu yang sempurna tak mesti kita melakukan semua sunnah dalam wudhu tersebut. Jika tertinggal 1 sunnah, jika tertinggal 2 sunnah, ia tetap kita kira sebagai wudhu yang mengikuti sunnah Nabi SAW. Ini artinya dalam riwayat ini ada yang dibasuh hanya 2 kali. Dalam riwayat lain ada yang hanya dibasuh 1 kali. Maknanya ia semua adalah kemudahan dari Nabi SAW. Kepelbagaian cara wudhu Nabi SAW menunjukkan ada kemudahan bagi kita untuk mengamalkan apa yang dilakukan oleh Nabi SAW pada masa di mana kita mudah untuk mengamalkan sunnah yang ini dan tak mudah untuk mengamalkan sunnah yang lain, maka ianya memberikan kepada kita pilihan dan keluasan. Gimana satu? Membasuh tangan yang mana satu? Yang atas. Yang atas memang 3 kali. Tapi dalam Arab Salasan. Yang pertama membasuh kedua tangan memang 3 kali. Yang marrataini hanya pada yadahu ilal mirfaqaini marrataini. Membasuh tangannya sehingga siku 2 kali. Ya. Itu 2 kali. Maaf. So sebenarnya untuk apa-apa pun 2-3. Oke, untuk apapun artinya membasuh muka 1 kali dah cukup. Membasuh muka 2 kali berarti mengamalkan 1 sunnah. Yang 1 wajib, yang 1 sunnah. Kemudian membasuh muka 3 kali berarti yang fardu adalah 1 dan mengamalkan 2 sunnah. Itu. Oke. Lalu membasuh kedua tangannya sehingga ke siku sebanyak 2 kali. Kemudian baginda memasukkan tangannya dan mengeluarkannya, lalu menyapu kepalanya. Baginda menggerakkan kedua tangannya ke hadapan dan ke belakang sekali sahaja. Artinya mula dari hadapan,
tarik ke belakang, kemudian tarik lagi ke hadapan, itu dikira sebagai 1 kali menyapu kepala. Kemudian baginda membasuh kedua-dua kakinya. Yang tangan-tangan sunat itu macam telinga. Iya, yang di sini pun tak disebut. Telinga basuh atau sapu? Sapu kan? Telinga disapu, dibersihkan. Oke. So ini apa yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Zaid tentang sifat wudhu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesimpulannya tadi, sahabat-sahabat yang menceritakan wudhu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka menceritakannya dengan berbagai bentuk yang berbeza, menunjukkan ada keluasan bagi kita untuk mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan apa yang dihimpunkan oleh para ulama berkaitan dengan senarai sunnah-sunnah dalam wudhu, ia dihimpunkan dari hadis-hadis yang banyak. Jika hadis-hadis itu digabungkan, barulah terlahir sunnah wudhu yang lengkap. Tapi jika kita ambil satu hadis, memang tak akan kita jumpai ada satupun hadis, ada satupun masa keadaan riwayat yang sahabat menceritakan Nabi mengamalkan ke semua yang disenaraikan di dalam apa yang kita namakan sebagai sunnah-sunnah wudhu itu. Maknanya, jika kita wudhu dan tertinggal beberapa sunnah, nah itulah sebenarnya cara wudhu Rasulullah SAW. Itulah sebenarnya yang diajarkan dan diriwayatkan oleh para sahabat Nabi SAW. Tapi karena kecintaan para ulama, kecintaan umat Rasulullah dengan Rasulullah SAW, maka mereka mahu mengamalkan keseluruhan dari apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, meskipun hakikatnya tidak selalu Rasulullah SAW seperti yang disifatkan oleh para sahabat berwudu dengan mengamalkan kesemuanya. Ada sebahagian yang dia tak buat. Ya, contoh yang paling utama di sini adalah kenapa dia hanya basuh tangan 2 kali. Ya, artinya jika kita membasuh tangan 1 kali atau 2 kali, hakikatnya kita pun telah mengamalkan apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oke. Yang sapu kepala itu untuk wanita dengan untuk sama lelaki dan wanita pada kebanyakan hukum hakam wudu sama, ya. Kecuali nanti ada benda yang hanya dilakukan oleh lelaki, tak dilakukan oleh perempuan. Okey. Kadang-kadang macam contoh bila kita duduk di tempat makan, kita yang tak buat yang ke depan ke belakang. Iya. Kita menyapu sebahagian saja. Okey. Itu kita akan kupas di sini. Okey. Kalau kita buat benda sunnah, tapi kita not repeat tak tahu sunnah, do we also get the ajar sunnah? Okey. Ada soalan berkaitan dengan adakah jika kita melakukan satu kebaikan yang ternyata kebaikan itu adalah sunnah Nabi SAW, tapi kita melakukannya tanpa ada niat. Jika kita melakukan satu kebaikan tanpa ada niat untuk melakukannya sebagai sunnah Nabi SAW, maka kita hanya dapat pahala kebaikan dari perbuatan itu. Kita dapat pahala dari kebaikan perbuatan itu. Jika kita ingin menambahkan pahala kebaikan dari perbuatan yang kita lakukan, maka kita ada intention, ada niat untuk melakukannya sebagai sunnah Nabi SAW juga. Dan itu tak mesti. Sebagai contoh misalnya, tuan-tuan dan puan-puan, contoh tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setiap hari kita masuk keluar tandas. Terkadang kita tak kisah pun masuk kaki kanan dulu ke, masuk kaki kiri dulu ke, masuk keluar kaki kanan dulu ke, keluar kaki kiri dulu ke. Artinya, jika kita
tak ada niat untuk mengamalkan Nabi, mengamalkan sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan kita masuk tandas tanpa sadar, kita masuk dengan kaki kiri terlebih dahulu, dan memang itu yang betul. Kita masuk tandas kaki kiri terlebih dahulu, dan itu memang perbuatan yang betul. Maka karena tiada niat, maka itu tidak dikira sebagai mengamalkan sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi perbuatan baik yang dilakukan oleh manusia tetap dikira sebagai perbuatan yang baik. Malaikat yang melihat perbuatan baik yang dilakukan oleh manusia tetap akan tulis itu sebagai perbuatan yang baik. Oke. Ini rukun wudu ataupun dinamakan juga sebagai fardu wudu. Rukun wudu atau fardu wudu ini dalam mana-mana kitab selalunya sama. Tapi agar kita boleh mempertanggungjawabkan maklumat yang kita kongsikan di dalam kelas, maka saya memilih untuk mengambil dari apa yang ditulis oleh Al-Imam Al-Bulqini dalam kitab Tadrib Al-Mubtadi. Apa yang ditulis oleh Al-Imam Al-Bulqini, perkara wudu, fardu wudu ada 6, rukun wudu ada 6. Yang pertama niat, yang kedua membasuh keseluruhan muka, keseluruhan wajah, yang ketiga membasuh kedua tangan bersama dengan siku, artinya sehingga siku, maknanya sikunya pun mesti dibasuh. Itu maksud bersama siku. Sehingga siku, jika kita menggunakan perkataan sehingga siku, boleh jadi orang memahami siku tak perlu dibasuh. Tapi di sini Imam Al-Bulqini dia memilih perkataan ma'a yang bermaksud bersama, sehingga nyata bahwa siku juga mesti dibasuh. Yang keempat, menyapu sedikit daripada kulit kepala jika tak ada rambut. Menyapu sedikit daripada kulit kepala jika tak ada rambut, atau daripada rambut yang bukan seperti tocang dan seumpamanya, artinya bukan rambut yang ditampal, tapi rambut yang asli, rambut yang memang berasal dari kepala, bukan rambut yang dah digunting kemudian diletak balik, itu memang tak boleh kita berwudu dengan rambut yang diikatkan di kepala. Artinya ada orang simpan rambut panjang dia, kemudian digunakan pada masa ketika rambutnya sudah tak tumbuh lagi. Rambut tersebut bukan bahagian dari anggota wudu, sebab dah terlepas, dah tergunting, dah terpotong, maka mesti pada rambut atau pada kulit kepala. Kemudian yang kelima, membasuh kedua kaki bersama dengan buku lali. Artinya buku lalinya juga mesti dibasuh. Dan yang keenam tertib, mengikut kepada susunan ini. Dimulahkan dengan niat, membasuh muka, membasuh kedua tangan bersama siku. Yang keempat, menyapu kulit kepala ataupun rambut sebahagian sahaja. Ini maksudnya adalah perkara yang fardu, baru nanti kita pelajari apa yang sunnah. Sekarang, bolehkah kita berwudu hanya dengan mengamalkan yang fardu sahaja? Jawabannya adalah boleh. Kenapa boleh? Adakah Nabi SAW pernah buat wudu seperti ini yang fardu sahaja? Jawabannya adalah Nabi pernah suruh. Jika Nabi pernah suruh, maka sama ada Nabi buat ataupun tidak, itu adalah perkara yang boleh. Ada sahabat Nabi SAW dari perkampungan datang ke Madinah. Mereka mahu belajar tentang sholat. Mereka mahu belajar kepada Rasulullah tentang sholat. Kemudian Rasulullah SAW dengan ringkas mengatakan kepada mereka sebelum sholat, tawaddo' kama amarakallah. Berwuduklah sebagaimana wuduk yang Allah suruh dalam Al-Quran. Artinya kepada para sahabat itu, Nabi SAW tidak perincikan sunnah-sunnah wudhu. Dia hanya suruh wudhu seperti yang ada dalam Al-Quran. Dan apa yang ada dalam Al-Quran
hanya ringkas seperti ini, muka, tangan, sapu kepala, dan membasuh kaki. Itu saja. Maka karena itu pernah dikatakan oleh Nabi SAW, maka kita katakan boleh kita berwudu hanya dengan mengamalkan apa yang fardu sahaja. Katanya niat, membasuh seluruh muka 1 kali sahaja, membasuh tangan kanan sehingga bersama dengan siku 1 kali, tangan kiri 1 kali, menyapu sebahagian dari kepala, kemudian membasuh kaki kanan sehingga buku lali 1 kali, membasuh kaki kiri sehingga buku lali sebanyak 1 kali, dan semuanya dilakukan dengan susunan yang tepat atau kita namakan tertib. Bila masa dan keadaan yang kita berwudu macam ini, kita berwudu dengan wudu yang ringkas, ya, kita wudu dengan wudu yang ringkas. Kita wudu dengan wudu yang ringkas. Yang pertama, ketika air sedikit. Kita wudu dengan, boleh kita tulis misalnya, kita berwudu dengan ringkas, artinya hanya melakukan apa yang fardu sahaja pada banyak keadaan. Pada banyak keadaan. Contoh keadaan yang pertama adalah air yang sedikit. Hanya ada sedikit air. Kita tahu dengan 1 cawan air, ia dah sempurna untuk kita gunakan berwudu. 1 cawan air. Ini perkara yang kita perlu belajar. Maknanya berlatih. Di rumah, meskipun banyak air, berlatih untuk berwudu dengan air yang sedikit. Kenapa? Sebab boleh jadi kita akan berada pada situasi keadaan tengah bermusafir, tengah berada di satu kawasan, air hanya sedikit, maka kita dah boleh mengamalkan apa yang kita namakan berwudu, hanya melakukan apa yang fardu saja ketika air sedikit. Kemudian yang kedua adalah karena sedikit masa. Sedikit masa, bangun lambat. Dan kemudian kita tengok jam, dah hampir masuk waktu sholat selepasnya. Berarti kita ada sedikit masa sahaja. Maka wuduklah dengan segera. Memadai kita berwuduk hanya pada bahagian-bahagian yang fardu sahaja. Kemudian yang ketiga, contohnya adalah dalam keadaan orang beratur. Ini selalunya ketika musim perayaan, musim cuti, orang beratur di RNR untuk berwudu. Puluhan orang, mungkin ratusan orang beratur. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, jika setiap orang masa itulah dia nak wudu dengan sempurna. Dibasuh tangan 3 kali. Kumur-kumur 3 kali, bersihkan hidung 3 kali, basuh muka 3 kali. Ya. Kemudian dia lebihkan air sampai ke janggutnya pun, maknanya tak bijak. Wuduk macam cantik tapi dia tak bijak dalam keadaan itu termasuk yang sunnah. ada sebahagian yang sunnah. Pada hadis tadi
disebutkan sebahagian dari sunnah-sunnah wudhu. Dalam keadaan kesusahan untuk berwudhu, contoh kesusahan ini banyak, contohnya tadi, orang kena beratur panjang untuk berwudhu, maka dalam keadaan seperti itu, lebih bijak, lebih cantik jika kita berwudhu hanya mengamalkan yang fardu sahaja, sebab kita tahu boleh jadi air di situ memang sedikit, ataupun jika banyak, kita memberikan kemudahan kepada orang-orang yang lain. Oke, ini wudhu yang fardu. Berarti wudhu yang fardu ini sekali-sekala boleh kita amalkan, sekali-sekala boleh kita amalkan. Kemudian Al-Imam Al-Bulqini, salah seorang guru kepada Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, penulis kitab Bulughul Maram, dia di antara ulama hadis yang terkemuka pada ketika itu. Artinya dia bukan manusia biasa. Dia seorang tokoh ulama hadis yang besar. Ya. Oke. Al-Imam Al-Bulqini kemudian berkata, adapun perkara yang sunnah dalam wudu, perkara yang sunat, dia ringkaskan kepada 18. Ada 18 sunnah wudu yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Bulqini secara ringkas. Yang pertama, sebelum kita masuk, ini sebagian besar tidak mengikuti susunan. Dan sebahagian dari sunnah wudu, ia berkaitan dengan amalan-amalan yang lain, sehingga susah untuk kita menyusunnya ikut kepada susunan. Maka, dan tadi pun kita sudah sebutkan, sebagian masa kita amalkan sunnah itu, sebagian masa yang lain kita tak buat, itu tak mengapa. Karena kita dah tahu tadi, kita tak akan jumpa satu pun riwayat yang Nabi mengamalkan 18 sunnah ini dalam satu masa. Ianya diambil dari keadaan-keadaan yang berbeza. Ianya diambil dari riwayat-riwayat yang berbeza. Dan masing-masing riwayat hanya sebutkan sebahagian. Maknanya jika kita amalkan sebahagian sahaja, kita dah amalkan sunnah Nabi SAW. Artinya sunnah Nabi tidak memberatkan. Ia tidak menuntut kita, wudu yang cantik kena 18 ini buat. Tidak. Wudu yang cantik, apa yang mampu dari 18 ini, buatlah. Semakin banyak apa yang kita buat, kita yakin itu semakin sempurna, itu semakin cantik. Yang pertama bersiwak, maksudnya membersihkan gigi, sama ada menggunakan kayu miswak, seperti yang kita kupas minggu lepas, atau menggunakan beras gigi, itu pun juga masuk dalam keadaan yang perbuatan yang kita namakan bersiwak. Ini boleh dilakukan di permulaan wudhu, bersiwak, boleh juga dilakukan di akhir wudhu. Iya, beras gigi boleh dilakukan di permulaan wudhu, boleh juga dilakukan di akhir. Kemudian yang kedua adalah menyebut nama Allah, mengucapkan Bismillah atau Bismillahirrahmanirrahim. Menyebut nama Allah maksudnya adalah mengucapkan Bismillah atau Bismillahirrahmanirrahim. Dan jika kita terlupa untuk mengucap Bismillah di permulaan, ia boleh kita baca bila-bila masa di tengah wudhu. Artinya yang paling cantik adalah di permulaan, niat untuk berwudhu, kemudian segera ucapkan Bismillah. Itu yang paling cantik, sebab Bismillah utamanya dilakukan di permulaan perbuatan. Kemudian yang ketiga, membasuh kedua tangan sebelum memasukkannya ke dalam bekas air. Itu yang tadi ada dalam hadis yang kita baca. Sebelum masukkan tangan ke dalam mangkuk, ke dalam baldi, ambil air untuk kita gunakan membasuh kedua tangan sehingga pergelangan tangan. Yang keempat, berkumur-kumur. Memasukkan air ke dalam mulut, berkumur-kumur dan mengeluarkannya.
Masukkan air ke dalam mulut, kumur-kumur dan keluarkannya. Yang kelima, menyedut air ke dalam hidung. Tujuannya untuk membersihkan hidung. Berkaitan dengan dua sunnah ini, jika kita lakukan satu kali, dah tertunaikan sunnah. Jika kita lakukan dua kali, lebih lagi. Jika kita lakukan tiga kali, itu sunnah yang cantik, sunnah yang sempurna. Dan masih berkaitan dengan sunnah yang keempat dan yang kelima, Al-Imam Al-Bulqini, beliau mengatakan pada poin yang keenam itu bersungguh-sungguh dalam kedua-duanya. Artinya berkumur-kumur dengan betul. Bukan setakat masuk air, keluar. Tapi melakukannya dengan betul-betul. Masukkan air ke dalam mulut, betul-betul berkumur-kumur dengan kuat dan mengeluarkannya. Kemudian betul-betul masukkan air ke dalam hidung. Orang yang tak terbiasa sampai pening kepala. Tapi orang yang dah terbiasa dia akan tahu cara masukkan air ke dalam hidung, dan jika dah terbiasa memang tak akan sakit. Bersungguh-sungguh dalam kedua-duanya bagi yang tidak berpuasa, sebab Nabi SAW mengatakan wabaligh fil istinsyaq illa an takuna shaiman. Bersungguh-sungguh dalam membersihkan mulut, memasukkan air ke dalam hidung, kecuali jika engkau berpuasa. Sebab jika engkau berpuasa, sengaja masukkan air ke dalam hidung, kemudian terus masuk, sehingga masuk ke dalam perut, maka membatalkan puasa. Jika seseorang melakukannya dengan satu cedokan, dengan satu kali, berkumur-kumur dengannya 3 kali, kemudian menyedut air daripadanya dari satu cedukan tadi 3 kali, maka dia telah menunaikan sunnah. Perkara ini sahih daripada Nabi SAW. Dan juga sahih bahwa Baginda SAW berkumur dan menyedut air dengan 3 kali cedutan. Maknanya perbuatan ini jika kita perincikan, membersihkan mulut dan membersihkan hidung boleh dilakukan dengan 1 kali perbuatan, boleh dilakukan dengan perbuatan yang berasingan. Contoh perbuatan yang saya lakukan sekali perbuatan. Saya ambil air, saya masukkan sebahagian dari air ini ke dalam mulut. Dan masih ada sisa air. Sisa airnya saya gunakan untuk membersihkan hidung. Itu artinya melakukannya dengan 1 kali perbuatan. Cara yang kedua, yang mungkin lebih banyak kita lakukan karena air kita lebih banyak dibandingkan dengan keadaan pada masa Rasulullah SAW adalah kita ambil air dan kita gunakan hanya untuk berkumur-kumur. Ambil air lagi, guna hanya untuk berkumur-kumur. Ambil air lagi, guna hanya untuk berkumur-kumur. Kemudian ambil air lagi, hanya gunakan untuk hidung. Ambil air lagi, hanya gunakan untuk hidung. Ambil air lagi, dan hanya gunakan untuk hidung. Artinya, ada yang dilakukan dengan 1 kali jalan, berkumur-kumur dan membersihkan hidung. Ada yang dilakukan dengan 2 kali perbuatan. 1 kali untuk membersihkan mulut, berkumur-kumur, dan mengambil air yang baharu untuk membersihkan hidung. Imam Al-Bulqini mengatakan, dua-dua pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Pada riwayat tadi, pada riwayat Abdullah bin Amr, dia dilakukan hanya dengan 1 kali perbuatan. Nabi ambil air, kemudian masukkan air ke dalam mulut, sisa airnya digunakan untuk membersihkan hidung. Itu riwayat yang tadi disampaikan daripada Abdullah bin Zaid radhiyallahu an. Ini sunnah yang ke-6. Sunnah yang ke-6 berkaitan dengan yang ke-4 dengan ke-5 tadi. Sunnah yang ke-7. Tadi kita dah sebut, yang fardu adalah menyapu sebahagian kepala.
Artinya, jika saya berwudu dan saya hanya mahu mengamalkan yang fardu sahaja, berarti saya masukkan tangan saya ke dalam bekas air tadi, dalam keadaan tangan saya basah, contohnya saya hanya sapukan ke sebahagian atas kepala, tak mesti atas, bahagian belakang kepala pun boleh. Kalau kita hanya mahu mengamalkan yang fardu sahaja. Tapi jika mahu mengamalkan yang sunnah, itu disebutkan dalam poin yang ketujuh, menyapu seluruh kepala. Sama ada lelaki ataupun perempuan. Sunnah ada sini atau sini. Atau atas, mana-mana. Mana-mana. Mana-mana, sebagian dari kepala. Bukan sunnah, yang fardu. Yang fardu adalah menyapu sebahagian kepala atau sedikit dari bahagian kepala. Kepala adalah tempat yang asal tumbuh rambut. Maksud tempat yang asal tumbuh rambut adalah tempat yang jika memang dah tak ada rambut di kepala, asalnya dulu ada rambut. Ya, jadi dalam keadaan normal berarti dia tempat yang tumbuh rambut. Ya, atau rambut itu sendiri. Jika kita hanya mengamalkan yang fardu sahaja dalam keadaan yang tadi kita dah tahu. Ada keadaan yang kita berwudu dengan ringkas, hanya melakukan yang fardu sahaja, terlebih kaum perempuan ketika berwudu dalam beratur seperti itu, nak buka tudung lagi memang tak bukalah. Dia hanya buka sebahagian. Kemudian untuk menyapu seluruh kepala memang susah. Maka sedikit dia dah memadai. Belakang pun boleh. Rambut yang terurai pun boleh. Artinya, boleh kulit kepala dan boleh rambut. Rambut yang masih menampal dengan kepala. Bukan yang rambut yang dah digunting. Bukan rambut yang ditampal balik. Iya, boleh. Boleh kepala, kulit kepala, boleh juga rambut. Ya, itu artinya wudu dalam keadaan ini. Wudu dalam keadaan ini. Tapi jika sekarang kita wudu di rumah, memang tak akanlah kita tengah di dalam rumah susah nak buka tudung, kecuali tengah banyak orang datang jemputan di rumah. Ya, tapi kan keadaan di rumah, maka kita akan mengamalkan apa yang sunnah, yaitu menyapu seluruh kepala. Caranya, ada soalan ke? Ya, saya nak tanya soalan. So maknanya selama ni yang kata kita kena ambil sapu kat kepala tu hanya dekat bahagian ubun-ubun tu tak betul lah sebenarnya. Kena sapu kepala pada bahagian ubun-ubun. Ya, dekat kalau nak masa ambil wudu untuk bahagian rambut kita sapu kepala. Bukan itu tak betul. Itu betul, tapi itu bukan satu-satunya yang betul. Okey. Ya. Tak maknanya tak semestinya buat dekat situ. Tak mestinya buat kat ubun-ubun. Ya. Jika saya ambil, ya, jika guna tangan kanan lah, kanan nih tangan saya basah, kemudian yang saya sapu bagian belakang nih. Berarti saya telah menyapu sebahagian kepala dan tertunaikan apa yang fardu. Tertunai apa yang fardu. Tapi adakah itu wudu yang mengamalkan sunnah, menyapu seluruh kepala? Jawabannya tidak. Tapi dalam keadaan yang orang tengah beratur ratusan orang, sambil wudu dan hanya sapu bahagian belakang kepala, adakah wudu saya sah? Jawabannya wudu saya sah. Kenapa sah? Sebab telah menyapu, mengamalkan apa yang disebut dalam Al-Quran, wamsahu biru'usikum, yang difahami dengan maksud, dan sapulah sebahagian dari kepalamu. Itu anaknya. Adapun puan diajarkan untuk menyapu bagian ubun-ubun, maknanya bagian kepala yang depan. Nah, itu cantik, itu bukan salah. Itu betul, tapi bukan satu-satunya yang betul. Okey, tapi tak limited macam tu je lah cara dia buat. Dia buat dengan bukan itu satu-satunya kebenaran. Okay. Artinya itu jika diamalkan, itu cantik.
Dan Nabi SAW pernah buat itu. Okey. Sebab Nabi sekarang sebab saya SAW juga dalam satu keadaan, Nabi tengah memakai serban. Nabi tengah memakai serban. Dan dalam keadaan itu, Nabi tidak membuka serbannya. Makna ketika tidak membuka serban, serbannya hanya dikebelakangkan saja sedikit, dan bahagian yang nampak dari kepalanya hanya bahagian yang Puan mungkin sebut sebagai ubun-ubun. Lalu Nabi menyapu bahagian itu sahaja. Artinya bahagian atas kepalanya dia tak sapu, bahagian belakang kepalanya pun dia tak sapu. Maknanya ada keadaan yang Nabi hanya menyapu sebagai kepala dan Nabi buat pada ubun-ubun. Maka ketika ada orang yang mengajarkan kepada Puan untuk menyapu bahagian ubun-ubun, itu betul, dan itu yang pernah dilakukan oleh Nabi SAW. Tapi ketika isunya, adakah wajib macam itu? Bukan wajib. Bukan wajib. Sebab yang wajib adalah wamsahu biru'usikum, sapulah sebahagian dari kepala. sebab benda ni lebih bagus. Okey, alhamdulillah saya dah belajar benda ni sebab kalau dekat sini dekat tempat yang saya tinggal sekarang ni susah nak ambil wuduk Ustaz kalau kita dah batal wuduk bila keluar Betul. berjalan. Kena buat Maka dekat kita public nak kita toilet. boleh Puan boleh sedikit longgarkan tudung, kemudian sapu bahagian bahagian Tapi kalau boleh buat ubun-ubun. dekat belakang kepala dan lagi senang nak Kalau nak buat bahagian belakang kepala pun lebih senang, boleh. dan you tak payah remove all your tudung. Okey, alhamdulillah. Betul. Okey. Jazakallah khair. Jazakumullah khairan. Poin yang ketujuh adalah menyapu seluruh kepala seperti yang tadi dalam hadis Abdullah bin Zaid. Sunnah yang ke-8 yang tidak disebutkan. Tadi kita dah kupas bahwa tidak akan kita jumpai satu sunnah, maknanya satu hadis yang menyebutkan semua sunnah ini. Sunnah-sunnah ini diambil dari hadis-hadis yang terasing, yang terpisah. Dan masing-masing hanya menyebutkan sebahagian. Menyapu kedua telinga, artinya tangan kita basahkan, dan menyapu kedua telinga, bahagian luar dan dalam, dengan air yang baharu. Ambil air, kemudian kita, ini bahagian dalam, ini bahagian luar. Telinga di sini maksudnya adalah daun telinga nih. Daun telinga. Baru yang ke-9 adalah membersihkan bahagian dalam lubang telinga. Ya. Memasukkan kedua jari telunjuk ke dalam lubang telinga dengan air yang baharu. Maksudnya lubangnya, dalamnya. Nah, bersihkan dalamnya. Yang 8 adalah hanya bahagian daun telinganya saja nih. Daun telinganya. Kemudian yang ke-9 juga bersihkan dalamnya juga. Jika kita lakukan semua sekali jalan, boleh. Nah, dilakukan ikut kepada senarai ini dengan menggunakan air, kemudian ini ambil air yang baharu, itu berarti cantik. Dan kedua perkara ini ianya diriwayatkan dengan riwayat yang berbeza. Oke. Yang ke-10, ini yang tadi saya sebutkan, ada sunnah yang hanya untuk kaum lelaki. Menyela janggut yang lebat. Ini jika ada janggut, maka maksud menyela janggut adalah dalam keadaan tangan kita basah, masa membasuh muka. Masa membasuh muka. Jika kita membasuh muka, maka tangan kita juga kita gunakan untuk menyela-nyela janggut yang lebat. Kenapa ditambahkan janggut yang lebat? Sebab janggut yang hanya beberapa helai, dia mesti dibasuh sekali dengan membasuh muka. Kemudian yang ke-11 nih, menyela-nyela jari. Ini maksudnya adalah ketika membasuh tangan, agar kita pastikan bahwa bahagian jari-jari kita semua basah. Caranya banyak cara, diantaranya adalah hanya seperti ini. Hanya seperti ini sudah tertunaikan yang dinamakan dengan nyela jari. Ada orang yang ajarkan untuk setiap jari itu
menggunakan jari tertentu, itu boleh, semua boleh diamalkan. Ada yang buat macam ini, ada yang buat macam ini, semua itu adalah cara yang boleh. Hukum intinya adalah menyela-nyela jari, nak buat macam ini ke, nak buat macam ini ke, nak buat dengan satu jari ke, semua intinya adalah menyela-nyela jari. Dia masa kita membasuh tangan. Masa kita membasuh tangan, itulah masa kita membasuh tangan kanan, ya. Disitulah kita menyela-nyela, sama ada dengan keseluruhan jari ke, dengan satu-satu macam itu, semua itu adalah cara yang boleh. Sebab sunnah Nabi luas, tidak membatasi kita dengan satu cara tertentu sahaja. Jari-jari tangan dan juga jari-jari kaki. Tangan masa membasuh tangan, kaki masa membasuh kaki. Sunnah yang ke-12 adalah berwudu dengan berterusan. Maksud berwudu dengan berterusan adalah perbuatan wudu kita lakukan sekali jalan. Kita pergi ke tempat air wudu, masa itulah kita ambil wudu, mula dari awal sehingga akhir. Itu yang mengikuti sunnah. Tapi terkadang puan tengah berwudu, dah basuh muka. Kemudian anak menangis, minta ambilkan sesuatu. Maka kita pergi, ambil sesuatu, berikan itu kepada anak kita. Sambung lagi wudu. Kemudian suami minta ambilkan sudu. Pergi lagi, ambilkan sudu, kemudian balik lagi ke tanda, sambung lagi wudu. Boleh kita? Boleh. Tapi terlepas apa yang dinamakan al-mualah. Al-mualah berarti kita lakukan wudhu tersebut sekali jalan. Seperti yang biasa kita buat. Wudhu yang biasa kita lakukan memang mualah. Jarang ada orang yang mengganggu kita masa kita tengah wudhu. Jarang ada suami yang suruh istrinya untuk buat sesuatu jika dia nampak istrinya tengah ambil air wudhu. Tapi dalam realitinya benda macam ini terkadang terjadi. Ya, terpaksa masa kita tengah berwudu ada orang jatuh kita bantu dia dulu, ya, kita tolong dia dulu, dan kita boleh sambung wudu kita. Ya. Ada keadaan yang mualah wajib. Ada keadaan yang berwudu secara berterusan adalah wajib. Itu keadaan orang yang uzur, seperti orang yang salisul baul ini artinya orang yang selalu menetes air kencing, ya, orang yang uzur seperti itu mesti wudhu dengan berterusan. Maksudnya berterusan nih, wudhunya mula dari bahagian yang pertama sehingga akhir dilakukan sekali jalan. Tak boleh dia basuh muka, kemudian apalah masak dulu, kemudian basuh tangan, lepas basuh tangan, tak apalah, duduk dulu, minum kopi dulu. Itu tak boleh bagi keadaan orang yang ada uzur. Kalau orang tak uzur, boleh, tapi terlepas sunnah yang ke-12. Artinya jika tuan dan puan berwudu, masa tengah berwudu, minum kopi, boleh, kopi tidak membatalkan wudu. Baru basuh muka nih, basuh muka. Kopi dululah, minum kopi duduk. Minum 5 teguk, kemudian sambung lagi basuh tangan. Wudunya sah ke tak? Wudunya sah. Tapi terlepas satu sunnah, yaitu selalunya Nabi SAW berwudu dengan al-mualah. Mualah artinya wudu dilakukan sekali jalan. Satu package wudu itu memang tak dicampur dengan amalan-amalan dan benda-benda yang lain. Ya. Wudu beza dengan sholat. Sholat masa tengah sholat tak boleh kita pergi minum kopi dulu. Tapi wudu, kopi tidak membatalkan wudu. Ya. Masa tengah wudu ada orang tanya, Tuan, arah kiblat mana nih Tuan? Sekejap. Saya pun tak pasti. Kita pun
tengok cari-cari tanda lagi, itu ada tanda kiblat. Artinya kita wudhu dan kita wudhu kita diganggu dengan perkara-perkara yang lain, kemudian kita balik lagi sambung wudhu kita, wudhu itu sah. Ya. Yang wajib mualah adalah ketika ada uzur seperti salisul baul, istihadhah, atau waktu yang dah sempit. Waktu yang ada sempit nih maknanya seperti yang tadi kita katakan, dah nak masuk waktu sholat selepasnya, maka tak boleh kita wudhu ambil ringan, wudhu sekejap, minum kopi dulu, wudhu sekejap, nak balik gorengan telur dulu, wudhu lagi, sambung lagi, tak boleh macam itu. Dah sempit waktu sholat. Dalam keadaan itu, kita mesti segera wudhu, dan dalam keadaan sempit waktu, memadai dengan satu basuhan sahaja. Ya. Yang ke-13, di antara sunnah wudhu adalah melakukan setiap basuhan sebanyak 3 kali. Ia tak wajib, sebab tadi kita tahu, pada sebagian riwayat, Nabi hanya membasuh 1 kali. Pada sebagian riwayat, Nabi ada membasuh 2 kali. Pada sebagian riwayat, Nabi membasuh 3 kali. Maka melakukan yang paling banyak adalah 3 kali. Tak boleh lebih dari 3. 1 atau 2 atau 3. Kemudian yang ke-14 adalah mendahulukan anggota kanan. Mendahulukan anggota kanan. Tangan kanan dulu, baru tangan kiri. Kaki kanan dulu, baru kaki kiri. Ya. Bukan pada kedua telapak tangan, maksudnya masa tadi membasuh kedua telapak tangan, memang sekali kanan dan kiri dilakukan. Masa membasuh tangan tadi pada permulaan wudhu, memang dilakukan sekali, kiri dan kanan. Kemudian masa membasuh muka juga, bukan kanan dulu, baru kiri. Bukan. Masa membasuh muka juga sekali jalan, kanan dan kiri. Kemudian masa menyapu telinga juga dilakukan sekali jalan. Tangan kanan untuk telinga kanan, tangan kiri untuk telinga kiri. Masa menyapu kepala juga sekali jalan. Ya. Kecuali apabila tidak dapat dilakukan secara serentak. Contoh, sebab tangan kiri misalnya sakit, tangan kiri sakit, maka macam mana membasuh muka? Berarti mulakan dengan sebelah kanan, baru sebelah kiri. Itu jika keadaan di mana kita tak boleh melakukan dengan kedua tangan kita. Jika tangan kiri sakit, maka macam mana kita nak menyapu telinga, bersihkan telinga, ambil air, mulakan yang kanan dulu, baru kemudian yang kiri. Tapi jika kedua tangan sehat, maka kedua tangan kita gunakan sekali jalan. Kanan dengan kanan, kiri untuk kiri. Ini ke-14. Yang ke-15, memanjangkan, maksudnya melebihkan basuhan muka. Melebihkan basuhan muka. Ini berasaskan kepada hadis Nabi SAW, sesiapa yang mahu melebihkan cahaya muka pada hari kiamat nanti, maka lakukanlah. Sebab air wudhu yang kita gunakan untuk berwudhu, dia boleh membuat wajah kita bercahaya dan tangan serta kaki kita bercahaya. Melebihkan basuhan muka, melebihi sempadan wajah. Artinya sempadan wajah adalah anak telinga kanan, anak telinga kiri, kemudian dagu, dan atas bagian tempat tumbuh rambut. Itu sempadannya, batasannya. Jika lebih dari itu, itulah poin yang ke-15. Kemudian, memanjangkan basuhan tangan dan kaki melebihi siku dan buku lali. Artinya ini siku wajib. Jika kita basuh sampai kepada lengan atas, basuh sampai ke lengan atas, maka
itu maksudnya adalah memanjangkan melebihi siku. Demikian juga kaki, memanjangkannya melebihi kelali. Kemudian yang 17 ini jarang kita lakukan sebab kita banyak air, yaitu berwudu dengan sedikit air. Satu cupa air boleh kita katakan 500 ml ataupun kurang sebenarnya dari 500 ml, separuh liter air itu yang kita gunakan untuk berwudu. Kenapa? Sebab Aisyah radhiyallahu anha dia menceritakan bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam selalunya berwudu dengan satu mud. Satu mud. Mud maknanya satu mangkuk yang size-nya dia lebih kurang besarnya macam ini. Ini size mud. Apa? Itu 750 ini lebih besar. Sebab perkataan mud adalah apa yang boleh dipegang oleh dua tangan. Ya, apa yang boleh, bukan air. Jika kita ambil kurma, satu mud maknanya apa yang kita boleh pegang dengan dua genggam tangan kita. Ini namakan satu mud. Dan sebanyak itulah volume air yang biasa digunakan oleh Nabi SAW untuk berwudu. Dan yang terakhir adalah membaca zikir. Membaca zikir yang warid. Zikir yang warid maksudnya zikir yang diriwayatkan daripada Nabi SAW. Dia ada beberapa riwayat yang berbeza. Maknanya ada beberapa pilihan. Ya, nanti kita akan kongsikan zikirnya. Ringkasnya, yang pertama, kita boleh berzikir dengan mengucap 2 kalimat syahadah. Salah satu zikir yang warid selepas wudu adalah mengucap 2 kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaitu pilihan yang pertama, mengucap 2 kalimat syahadah. Pilihan yang kedua adalah mengucap doa Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Itu pilihan yang kedua. Pilihan yang ketiga adalah membaca selawat ke atas Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Artinya nanti kita akan saya akan kongsikan zikir-zikir ini. Sekarang tak lagi ada riwayatnya. So itu yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Imam Al-Bulqini perincikan dengan ringkas 18 sunnah-sunnah di dalam wudu yang kita tahu bahwa jika kita mengamalkan sebahagiannya sahaja, ia adalah wudu yang dah cantik. Sebab Nabi pun selalunya amalkan yang sebahagian sahaja. Nabi pun selalunya hanya amalkan sebahagian sahaja. Kenapa Nabi hanya amalkan sebahagian sahaja? Untuk memberikan kepada kita kemudahan. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, jika Nabi amalkan semua sepanjang hidupnya, mungkin kita akan mengatakan bahwa tengok Nabi mengamalkan wudu yang cantik setiap masa. Tapi kita tahu, jika Nabi melazimi sesuatu, kita akan jumpai ramai orang mengatakan, ini wajib. Kenapa wajib? Sebab Nabi selalu buat. Itu kebimbangan Nabi SAW yang sering Nabi SAW ceritakan, sampai Aisyah radhiyallahu anha pernah mengatakan, terkadang Nabi meninggalkan satu benda yang dia suka. Terkadang Nabi meninggalkan satu benda yang dia suka, sebab Nabi bimbang nanti orang sangka ia benda yang wajib. Sehingga semua riwayat wudu Nabi SAW mesti ada sunnah wudu yang Nabi tinggal. Semua riwayat mesti ada benda yang dia tak buat, mesti ada perkara yang Nabi SAW tidak
tidak lakukan untuk mengajarkan kepada kita wudhu yang cantik memang mengikuti sunnah Nabi SAW, tapi sunnah Nabi SAW tak mesti sempurna 18. Lakukan apa yang mudah dan istiqomah untuk melakukannya. Itu yang insya Allah yang terbaik, itu yang cantik untuk kita amalkan. Oke, wallahu taala a'la wa alam. Ada apa-apa lagi soalan sebelum kita kupas soalan? Yang rukun wudhu tu, yang fardu tu, so is tertib. So satu is niat, lepas tu basuh muka sebelum tangan. Ya, betul. Ini yang rukun wudhu, maknanya rukun wudhu mesti dilakukan secara tertib. So, muka dulu. Muka dulu baru membasuh tangan sehingga siku. Adapun membasuh tangan, pergelangan tangan itu dilakukan sebelum membasuh muka, itu dilakukan di permulaan, tapi itu sunnah. Oh, okay. Ya, sedangkan rukun yang ketiga ini membasuh kedua tangan sehingga siku, itu yang rukun. Membasuh tangan sehingga pergelangan tangan itu sunnah, itu dilakukan sebelum membasuh muka. Oke. Oke, satu lagi. Ustaz, yang pertama kali Ustaz kata rukun ni dari Mulakin. Ibnul Mulakin. Maksud Ustaz cakap all the hadis is like muttafaqun alaih. Tapi kalau Sahih Bukhari tu dia dah macam semua dah sahih kan Ustaz? Oke, betul. So, kenapa kena semua orang kena agree on the hadis ni? Pasal kalau dah sahih dah dari Sahih Bukhari dia dah sahih kan? Oke, so ada soalan berkaitan dengan ini kitab, boleh kita namakan sebagai Sahih Al-Bukhari. Ini satu lagi kitab yang kita kenal dengan nama Sahih Muslim. Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Kedua ulama ini mereka komitmen untuk memasukkan ke dalam kitab mereka hanya hadis-hadis yang sahih. Dan mereka telah menunaikan apa yang mereka janjikan. Mereka berjanji hanya untuk menghimpunkan hadis-hadis yang sahih, dan itu yang mereka buat. Maka apa yang ada dalam Sahih Bukhari adalah sahih, apa yang ada dalam Sahih Muslim adalah sahih. Ada orang yang hanya mengupas Sahih Bukhari, ada orang yang hanya memberikan syarahan kepada Sahih Muslim. Kemudian, karena dua kitab ini adalah dua kitab yang berkomitmen untuk hanya memasukkan ke dalamnya hadis-hadis yang sahih, maka para ulama kemudian berpandangan bahwa apa yang disepakati periwayatannya oleh keduanya, artinya jika kita katakan contoh macam ini yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, ini yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Berarti ada hadis-hadis yang disepakati oleh keduanya. Imam Bukhari riwayatkan juga, Imam Muslim juga riwayatkan juga. Maka mereka nilai ini adalah tingkatan kesahihan yang paling tinggi. Sebab disepakati periwayatannya oleh dua tokoh ulama ini. Dan itu ide dari kitab ini. Artinya mencari apa yang dinilai di dalam pandangan kebanyakan ulama sebagai riwayat hadis yang paling sahih. Itu yang disepakati periwayatan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Dalam Bukhari dan Muslim yang bertentangan atau suami? Bertentangan hadis Nabi SAW, jawabannya tiada yang bertentangan. Adakah dalam Sahih Bukhari dan Muslim ada hadis-hadis yang bertentangan, bercanggahan? Jawabannya tiada hadis yang bersalahan dan bercanggahan, kecuali jika kita tak faham. Jika kita tak faham, memang akan banyak hadis yang bersalahan. Tapi kenapa ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim? Karena salah satu sebab utamanya adalah karena
perbezaan syarat mereka dalam menentukan satu hadis dikira sebagai sahih ataupun kurang sahih. Ya, Imam Muslim dia hanya mensyaratkan orang yang berada dalam salah sila periwayatan mesti hidup dalam satu tempoh masa yang sama agar dapat dijangkakan bahwa mereka pernah berjumpa. Sedangkan Imam Al-Bukhari dia mewajibkan orang tersebut mesti dipastikan pernah berjumpa. Orang tersebut mesti dipastikan pernah berjumpa untuk dikatakan bahwa itu baru hadisnya mencapai darjah kesahihan yang tinggi. Ya. Sedangkan Imam Muslim berbeza dalam perkara itu. Ya. Syaratnya saja. Artinya syarat Imam Bukhari lebih tegas, lebih ketat dibandingkan dengan syarat Imam Muslim. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh saya kupas dan kita akan sambung pembahasan kita dalam majelis yang akan datang insyaallah. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Jazakumullah khairan, Ustaz. Syukran, jazakumullah khairan. Jazakallah Ustaz. Jazakumullah khairan.